Hai Publikers, tahukah kalian anekdot yang berbunyi bahwa sejarah adalah milik si pemenang? Ya, itulah yang dirasakan Malaysia sekarang. Sejarahnya banyak penuh kepalsuan hasil kompromi dengan pihak penjajah dan penguasa lokal pada masa itu. Tunku Abdul Rahman adalah sang pionir pemalsu sejarah bersama British. Lihatlah di video ini, ada seorang doktor yang begitu emosinya ketika membahas sejarah negaranya yang penuh kepalsuan. Ada juga warga Sabah yang merasa dibohongi selama ini oleh Malaya. Sejarah tahun 74, 57 ini bagi saya ini adalah penuh dengan elemen pembohongan. Kita baca buku teks, kita rasa itu betul. Saya baca buku teks, saya rasa ini tak betul. Banyak elemen pembohongan dimasukkan, dipertikaikan oleh saya terus terang. Saya kata ini bohong. Ini tak ada dalam sejarah. Tak ada bukti. British tak pernah buktikan ini wujud. Perang saudara, penindasan, perhambaan, perebutan takhta. Mana British dapat ni semua? Bagaimana kita buktikan? Bagaimana British buktikan? Kenapa kita ambil pada British? Ini perkara yang kita tidak persoalkan dalam buku kita ni. Buku teks ini. Yang saya kritik dengan begitu keras. Dan orang marah, saya tahu orang marah. Tapi tak apalah, marah sebanyak mungkin. Kerana selagi saya hidup ni, saya akan kritik mana yang saya rasa tidak betul. Malaysia ini adalah Grand Design British. Orang tak suka saya sebut, orang marah. Inilah hakikatnya. Ini adalah satu entiti yang mau atau tak mau, suka tak suka, British yang cipta. Dan kita terima. Proses yang semula jadinya telah habis, diranakkan oleh British. Dia sediakan acuan yang sesuai dengan kehendak dia. Maka wujudlah entiti pada ini yang dikenaki oleh British. Malaysia ni Grand Design British. Orang kata Dr. Azmi ni biar betul Malaysia pun ciptaan British. Ciptaan British, baca rekod-rekod British dia sebut. Penuh, kalau anda baca rekod British ni tentang Malaysia ni penuh. Cerita dia tahun 55-56. Projek dia buat apa? Kenapa nak satukan Singapura, kenapa nak satukan Borneo dan sebagainya? Ada semua jawapan dalam fail. Kita pada hari ini, malang sekali, ada sejarah yang telah menulis era ini, tempoh penjajahan yang besar ini. Masa awal-awal mereka tulis dahulu, mereka dapat baca sumber yang mana, mereka rujuk rekod-rekod yang mana, mereka dapat pandangan-pandangan idea sejarah yang ada dalam buku teks pada hari ini. Mereka dapat daripada mana? Mereka ambil daripada British. Ambil itu dalam konteks yang langsung tidak kritikal. Tahun 1874 penjajah Bangkok mereka ambil. 57 mereka ambil. Darul lawan komik. Darul yang saya belajar, yang saya kaji, baca fail, semak bertahun-tahun. Darul ini sebenarnya adalah dasar British untuk hapuskan tuntutan kemerdekaan. Selamat pagi warga Sabah dan warga Sarawak. Nama saya Zainal bin Ajemain. Hari ini saya mau membincangkan sedikit terhadap penipuan perayaan yang dibuat ke atas rakyat Sabah dan Sarawak sejak 31 Ogos setiap tahun daripada tahun 1964 lagi. Nah, kalau kita lihat pemimpin di Sabah khususnya sebenarnya sekongkol menipu rakyat sejak tahun 1964. Disebabkan mustahil. Sebagai pemimpin, mereka tidak tahu sejarah sebenarnya apa yang berlaku. Dan setiap tahun mereka mengarahkan supaya kita berbaris, mengibar bendera, buat bermacam-macam, termasuk berkonvoi ke kiri, berkonvoi ke kanan, menjelajah merata-rata. Sebenarnya apa yang kita raihkan? Disebabkan ada satu pindaan yang dibuat ke atas perjanjian Malaysia yang dibuat pada 28 hari bulan Ogos 1963. Dan di dalam pindaan tersebut, tarikh 31 hari bulan Ogos telah dipindahkan kepada 16 hari bulan September. Apa arti dia ini? Arti dia, tiada apa-apa berlaku di Sabah pada 31 hari bulan Ogos.
kita masih koloni British sehingga 16 September. Nggak paham gitu. Berarti kita koloni British. Jadi yang kita meraihkan 31 Agustus itu kita raihkan apa? Now, 31 hari bulan Agustus 1963, Singapura membuat satu deklarasi yang tidak sah. Dia mengatakan bahwa dia merdeka pada 31 hari bulan Agustus. Oke, pindaan kepada perjanjian Malaysia itu kita sudah tahu bahwa 31 hari bulan Agustus sehingga 16 hari bulan September, Sabah dan Sarawak dan Singapura masih koloni British. Dan Lee Kuan Yew tidak sepatutnya membuat deklarasi bahwa mereka merdeka. Dan kita daripada awal lagi sudah terikut-ikut tanpa mempunyai dokumen yang sah. Kita juga mengatakan bahwa kita merdeka pada 31 hari bulan Agustus. Nah, kaulur kailir lah kita bawa bendera. Apa macam ini? Now, sekiranya pada 31 hari bulan Agustus 1963 sehingga 16 September Sabah masih koloni British, apa yang kita raihkan setiap tahun? Nah, itu kita kena soal diri kita sendiri. Apa yang kita raihkan, kan? Dalam artikel 160 Perlembagaan Persekutuan, tafsiran Hari Merdeka jatuh pada 31 hari bulan Agustus 1957. Ini Hari Merdeka Melaya. Tiada kaitan dengan Sabah, tiada kaitan dengan Sarawak. Jadi adakah wajib kita raihkan Hari Merdeka Melaya pada setiap tahun? Kita hanya raihkan itu sekiranya Sabah atau Sarawak ini koloni Melaya. Barulah kita raihkan. Kalau bukan koloni, apa kena mengena 31 hari bulan Agustus dengan 16 September? Tiada kena mengena 31 hari bulan Agustus kepada kita. Jadi apa yang kita raihkan nih? Sepatutnya sebagai rakan kongsi pembentukan Malaysia, kita wajib meraihkan Hari Malaysia yang jatuh pada 16 hari bulan September 1963. Tapi carilah di dalam Perlembagaan Persekutuan kalau ada tafsiran Hari Malaysia. Coba cari. Ada. Hari Malaysia ini pula hanya kita raihkan pada 2010. Sebelum itu tidak pernah. Jadi Hari Malaysia yang kita raihkan nih baru 2010 hanya diraihkan, tidak diraihkan sebenarnya di seluruh Malaysia. Hari Malaysia tidak diraihkan di seluruh Malaysia. Hari Malaysia hanya diraihkan di Sabah dan Sarawak. Artinya Sabah dan Sarawak saja Malaysia. Melaya hanya bertopengkan Malaysia. Bukankah kita ini jadi bahan ketawa dunia? Bukankah ini jelas sekali menunjukkan bahwa Melaya tidak jujur dan ikhlas di dalam membentuk Malaysia. Pemimpin Sabah juga jelas bersekongkol dan bersubahat dengan Melaya. Dan kedua-dua ini pula memperbodohkan rakyat. Mungkin ada di antara pemimpin yang akan mengatakan, ini tidak mengena dengan kuasa yang kita ada. Coba saya tanya balik, itu kuasa yang sudah dibagi di dalam perlembagaan ditunaikan kah tidak? Dan kau mau cakap yang kuasa tidak tergugat? Siapa yang cakap begitu? Itulah pemimpin yang paling palui sekali dalam berusaha. Nampak begitu kesal sekali doktor dari Malaysia ini menerangkan kebohongan-kebohongan di dalam sejarah bangsanya. Selain itu ada seorang Sabahan yang juga sangat arah dengan sepak terjang Semenanjung yang telah melakukan kebohongan selama ini terhadap Sabah dan Sarawak. Merdeka secara kompromi pasti ada deal-deal khusus yang harus dipenuhi, ada drama sejarah yang harus dikarang demi bisa dijadikan kontrol sosial di negara tersebut. Silahkan tuliskan keluh kesah kalian di kolom komentar.
Dukung channel Dan ini barangan agar terus utama yang berkembang lain dengan cara klik meliputi tombol subscribe, like, komen, dan 50% share. keluaran nasional kasar. Terima kasih sudah menonton Dan oleh video ini. kerana Jangan lupa perindustrian tonton ini video selanjutnya. mendatangkan Dadah. kelebihan ekspor